Mengapa Sayyidina Abu Bakar menangis kerana takut pada dunia? Soalan ni banyaklah kisah-kisah kelebihan Sayyidina Abu Bakar. Di antaranya kerana dunia ni dialah yang menghalang kita daripada ingat Tuhan. Dunia ni lah. Sungguh, tak usah ambil contoh banyak lah. Kita dalam semayang. Nah, siapa sebenarnya semayang tak ada takbir apa kesalahan, dia khusyuk ingat Tuhan sama. Angkat tangan nak tengok. Ada tak? Ada. Nah, baru dokdang baca Fatihah. Kan nangis pula lah buat lagi. Dokdang habis Fatihah. Anak aku itu duduk kat mana pulak ni masa ni tak alik lagi. Tak? Agak kurang lah cerita ni. Lelaki pun gitu juga. Tapi cerita lain kan. Nah. Dunia tu. Dunia. Nak. Terhalang tak mau. Dokdang nak selawat. Dokdang nak istighfar. Dah cerita banyak. TV 1 ni pula, TV 1 pula. Dulu RTN 1 tukar TV 1 pula. TV 2 kocoh dulu. TV 3 ulang tayang. Mawi naik helikopter. Faham tak? Jadi banyak ni. Dunia belakang tu. Dia tak dah. Nak baca surah pun tak dah. Tak usah kata akhirat. Dunia diri pun tak dah kau. Nak sipang pak tidur tak dah. Main dah mak ni. Dia kakak main dah ni. Main dah orang nyanyi. Mak jemba pas telorah kaya kain. Tengok orang nyanyi punya pasal. Dunia tu. Bidik tu lelaki macam pak ayam telur. Tak usah kata akhirat bukan nak mati. Hak dunia tak dah nak saga dah. Dunia punya pasal. Nak?